俺咋就业过就业吧你咋我呀那是对呢我想要变的你不想给他准备了你看你看这个不是我的我的Sekarang kalau pisau kalau sekarang mesti mabot dorong. Orang tu kamba. Hendak tu ya kong. Kenapa? Apa? Misalnya yang mana itu nak? Kau ni dia kau mesti duga. Baru tu yang nampak. Nampak hari kau mabar. Six feet down. Pastor, the good days. I'm that 2 years ago. Come up, where come up to burn your view and run. Them baffles and bars, the way I feel it. I'm not going to do it. More bong with the mother's baba. Mungkin aku belum kira sepokok.